Pantai tu. Kak, sini lah. Ya, tu itu bukan anak saya kan? Tanya. Saya bagi Fatimah kan? Tengok punya. Tipu. Betul lah, tak nak kan? Hah? Tipu, betul ke? Betul. Betul. Thank you. Korang jangan nak merah muka. Serius? Serius. Thank you. Terima kasih sebab nak pergi Bazar Ramadan dengan saya. Sebab nak pergi Bazar Ramadan, bagi saya bunga. Sebab nak pergi Bazar Ramadan, awak bagi saya bunga besar ni. Terima kasih. Korang janganlah. Aduh. Balik dulu. Boleh masuk. Ha? Betul. Awak nak selfie ke awak happy juga? Kita buat orang happy, kita happy lah. Tak, tapi awak happy tak? Happy. Kasih dia je. Satu punya. One. Muka cantik. Thank you. Kalau awak rasa tak serius, awak boleh kongsi-kongsikan dengan Annie. Tak nak. Tak, ni saya punya. Thank you. Pelakon Fazura meluahkan rasa teruja apabila bakal tampil dengan lagu raya bersama anaknya Nur Fatimah Aisyah. Menerusi thread Fazura atau nama sebenarnya Nur Fazura Sarifuddin menyiar semula video memaparkan dirinya bersama Fatimah yang sedang melakukan rakaman lagu berjudul Raya Pompang Lagi. Difahamkan lagu tersebut merupakan lagu asal Fazura bersama penyanyi Shisha Rizal yang berjudul Raya Pompang. Nantikan My Little Star Fatimah in action, tulis Fazura ringkas. Menjengah ke ruangan komen, rata-rata netizen meluahkan rasa tidak sabar untuk mendengar lagu tersebut. Malah warganet juga merasakan versi bersama Fatimah ini sangat comel dan sedap didengar. Wish, apa benda ni? Apa ya Allah? Apa? Lari topik sikit. Boleh? Boleh? Ni saya nervous. Kenapa awak dekat-dekat macam ni? Ya Allah, Tuhanku. Okey. Boleh. Tanya. InsyaAllah. Baju. Baju kelawar? Awak ada banyak collection awak. Untuk Jekyll. Oh, Jekyll, okey. Untuk Jekyll. Yang mana satu awak suka? Yang awak rasa paling suka? Susah nak cakap sebab semua pun saya suka. Semua pun ada dia punya specialty bila saya design tu. Tapi yang paling dekat di hati adalah yang warna pink tu. Yang masa saya dapat air sejuk tu.